lab ye. Semua push up. Sempat kan masih tu. Pukul apa nak kita kejut? Tu ya, A. Boleh ya. Tu mau pergi A. Aku tengok lab. Dia kat wat 40. Jadi sah. Pergi sini. Tiga jaga tak lane Afiq. Aku tengok second lane tu. Ada. Ya eh. Ya, ada face step tadi. Dari. Dia caw dekat ni. Yellow. Eh, dia free ah. Yellow. Jadi. Ya, baik. Save. Alah, tak kena dapat lah. So, kan dia mana? Dia dekat tu. Aku teori. Satu water. Kau tengok water eh, Mik. Dua. Second lane dengan dua. Alah. Dulu lah. Dua. Ya. Asyik kau trash. Dia mari. Pedih bangang kita belon tu. Okey tu. Lagi sekali. Okay. Ada dua ekor kena bom. Dia telur tadi. Bagi 40 lagi lah budak. Weh, ada sniper hujung. Dia pergi yellow, Baru hujung pun. Yellow. Hei, lagi. Alah. Shit. Laptop. Acong, laptop. Acong. Baik, Acong. Kena tahu kan nama sendiri, Acong. Faham dah nama sendiri. Trash me. Ya, yeah, tahu ri. Nama aku bukan Acong, boleh lah. Aku tak tahu. Sebab kalau awal kan dah biasa. Awal lah. Boleh lah. Nama samaran, Budak aku, Kalim. Pergi B. Dekat tiang eh, tiang yellow. Only Brian tu. Dekat A, belakang kanan, tiang yellow. Be clear sial. Be clear ni. Aku set. Sabar. Otak kau. Laptop. Tong. Laptop. Laptop third lane ada. Dia caw. Dia dah pergi yellow tu. Yellow. Yellow dengan laptop. Chong lagi 40 chong. Oh, pedih je. Pantat. Eh, pedih siapa budak tu? Sakit. Ya, mari main je lah bodoh. Hah? Okay. Aku serius eh? Ya. Biar. Tunggu masuk. Tengok lab, bos. Lab, bom. Semua orang elak. Semua tangan dia. Water top. Oi. Bos, betul lah. Semua orang elak dia seorang. Lab dia eh. Aku pin tinggi lah. Taik lah. Macam nak main dia pin. Yo. Laju bodoh dia ni. Tadi dia macam tu sikit aku main. Eh susah lah bos, kita tengok aku tengok. Aku pergi water kah. Airi kita tengok lab. Smoke kah? Tak ada smoke. Okay, aku buat lab. Wah lambat ni. Selalu kena beat sial babi. Dekat truck satu Airi. Sekejap lagi aku tengok. Dekat truck satu lagi. Dia backstep tu. B long lah satu. Aci dia lah. Itulah cerita kita hold dulu. Kita hold kat water dulu. Sama push. Satu pergi masuk B pelan-pelan. Abang Fik.
Lagi lain ni. Ni cong, jangan cong, ada cong. Ada, ada. Ada kiri ya. Alah, dekat tengah. Terak, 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 terak. Dua eh. Dua dalam B. Dua dalam A. Dua dalam A. Dua dalam A. Dua dalam A. Wong, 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 wong. Sorry. Nice. Hai. Airi dengan bos lah. Sapi dengan Chong. Aku jaga tengah. Bos jaga kelima. Tak kelima lu. Oi, water ramai eh. Water ramai, water. Ketil ni masuk. Dua sial, tiga. Ah, sikit lagi. 3A. 3A, 3A. Boom. Satu set. Alah, hujung. Telin, telin. Telin dengan yellow. Beli. Hujung ada. Ini telin. Cek, cek lima lagi apa? Sama position. Dia orang tak ada speed kit tu, dia orang tak ada speed kit. B ya aku rasa. B, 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 B. Stay. Go B, go B, go B. Tak ada ke stack lagi? Tak ada water stay, clear. Stay, stay, gila ada claim apa? Lama. Ada, ada, 40, 40, 40. 40 eh, 40 lagi. Bodi aku, bodi aku, bodi aku. Dalam, dalam lap. Turun lap. 40 ada. Cek tanya, Chong. 40, 40, 40. Eh, 40 ni. Tolonglah. Belah apa, belah apa, belah apa, belah apa. Lep, lep, lep. Cek apa? Masa lep, kan? Ya, cek apa. Biar dia. Dia SMG. Biar dia. Stay apa. Ay, bos ni nak terang darat je lah. Bongok lah bos ni. Macam cak ke dia. Ni aku set A tau. Set, set, set. Bye bos. Mau terahat sekejap. Okay, okay. Boleh, boleh. Ada tak? Walah, ada, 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 ramai babi. Semua A, semua A, semua A, semua A. Circle lane pushing. Now, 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 now. Chong jaga. Free, free, free. Circle lane, tak lane. Tak lane, tak lane, tak lane, dua, tak lane, dua. Circle lane satu, free. Circle lane, free. Lagi, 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 lagi. Okay, lagi. Circle lane dua, circle lane dua. Circle lane dua, one more, one more. Omo, oh, omo, cek lane. Ah, hujung, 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 telin, telin, telin. Jaga telin ni, jaga telin ni. Telin, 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 telin lah. Hujung, hujung, hujung. Boleh mah, boleh mah. Asyik, bye. Bye, oh, Yari. Faham, kena. Akim, omo, aku. Duduk je lah belakang. Bahaya, bahaya. Pacat lah, kamu ni gila. Kakak siapa ni? Nah, aku jaga top sekejap. Betul, Talik. Eh, mata lewa. Mata lewa. Dua water. Ya, yeah, big. Ya, yeah, pasal big. Dua water eh. Dia pergi laptop aku rasa. Big. Yes. Try push bos, laptop. Try push. Alah, ada. Saya aku pun nak push pantai mak dia tu. Tak ada. Ada lagi, ada lagi kawat ada lagi. Sabar. Bak, sekejap. Bos. Ada. Bos. Tak leh. Dah pergi lah bos, kau tak payahlah kira rasa tu. Tak, macam klimo. Kau pergi B, kau pergi B. Eri kalau tak ada tu mati aja. Tak ada lah. Tak ada. Eh tak ada. B. Lep. Tadi apa? Pada lep ni. Biar Eri sorang. Aku boleh. Ada. Hai. Like kau tali, kau tali dadah, jangan lah.
kat lab kan. Full set. Satu tengok air tadi. Tak apa, aku tak ada full set. Tak dengar full set. Ada satu. Kau lah. Babi lah. Pergi pergi sana. Jom. Satu je? Kat oh, dua lah. Second lane. Ha. Second lane, second lane. Patah balik water ke apa? Laptop apa rasa? Ya ada. Bug ni? Tak ada. Kat water ni, kat water. Ya. Belakang kau. Tak aku. Dia gigit aku. Jauh, ada pusing. Demi mencari sesuap nasi. Ah, water. Ramai tu. Atalia apa? Atalia. Bahaya. Tak rasul ni. Bahaya lah, Batali. Down satu. Tidak ku sangka. Acong kek tak? Dengar. Okay, dengar. Okay. Baik. Mantap, satu, eh. ada lagi. Ya, aku nak top. Satu, tolong. Ya, aku nak. Hey, on the way.